Assalamualaikum. Memandangkan minggu ni kita kelas ada satu group tak ada. So saya rasa lebih baik kalau saya habiskan chapter 3 ni dan saya buat slide dan saya buat video untuk you all supaya you all boleh review anytime untuk sebahagian lagi chapter 3 yang nak habis ni. Okay, so hari tu last kita stop setakat slide 37 dalam buku setakat issue who will pay for the doctor, basically pasal sick leave. So harap-harapnya you all ingat lagi. So hari ni saya nak sambung bagi habis chapter 3 ni. So sambungannya adalah protection for female employee. So you all boleh refer dekat page 29 dalam buku. Okay, so apa yang ada untuk female employee yang agak berbeza yang diberi di dalam Employment Act dan juga SLO. So first kali kita kena tengok in terms of female and night work under section 34. Basically, no employer shall require any female employee to work in any industrial or agricultural undertaking between 10 PM to 5 PM. Okay, sorry, there is a mistake. Even in the book also lah. Ni saya nak betulkan mistake ni. Dia sebenarnya 10 PM to 5 AM. Kat sini ni A bukan P. So takkanlah orang nak kerja daripada kerja sampai 10 malam sampai ke 5 petang pula kan, tak munasabah lah. So itu typing error. So saya minta you all tolong betulkan. So based on the first statement ni, in terms of working at night for female employee, so sebenarnya EA tak membenarkan. So this is statement kat sini dia kata no employer shall require any female employee to work between 10 PM to 5 AM, 10 malam sampai 5 pagi kalau ikut under section 34 ni. Tapi you all kena tengok di dalam statement ni disebut to work in any industrial or agricultural undertaking. So maksudnya female employee yang bekerja di dalam sektor industri dan juga sektor agriculture sahaja yang tak dibenarkan bekerja bermula pukul 10 malam sampai pukul 5 pagi. Selain daripada kedua-dua sektor ni, so for sure lah employer tak ada masalah pun untuk suruh employee dia bekerja waktu malam. Logiknya macam contoh saya sendirilah, saya pun female employee. Kalaulah UiTM ni tak dibenarkan untuk buat kelas waktu malam, sedangkan jadual saya dengan you all pun kelas malam, so macam mana kan? So logiknya sebenarnya semua kategori, semua sektor lain boleh kecuali industrial or agricultural. Dua ni sahaja yang tak boleh. Tapi kita ada exemption on section 34. So ada sedikit pengecualian kalaulah majikan dalam sektor industri ataupun agriculture ni perlukan juga female employee ni untuk kerja waktu malam. So apa yang employer ni kena buat? So certain condition employer ni kena buat adalah 3 benda ni. The first one is provide transportation. So setiap hari ambil employee ni pergi kerja, petang habis kerja hantar dia balik ataupun habis shift waktu malam hantar dia balik. So provide transportation. Number 2, pay shift allowance. So disebabkan of course lah selalunya kita akan kalau dah kerja malam ni orang panggil kerja shift. So bila ada shift, so you kena bayar allowance untuk shift tu. And number 3, rotating shift. So shift yang kita bagi tu mestilah sentiasa bertukar. Kalau minggu ni female employee ni dah kerja malam, so next week kena pastikan dia kerja siang pula. Ganti dengan orang lain pula kerja malam. So as long as employer boleh ikut 3 condition ni, so for sure bolehlah female employee dalam sektor industri and agriculture ni bekerja waktu malam.
Okay, seterusnya kita tengok isu yang kedua untuk female employee ni ada Section 35 Female and Underground Work. So saya harap you tahulah underground macam mana kan. So anything yang nak kena masuk sampai ke bawah tanah tu lah kita kata. So for sure itu dimaksudkan dengan underground work. And under Section 35, statement dia under EA, no female employee shall be employed in any underground working. So maksudnya tidak dibenarkan sama sekali. So that's why kalau kita tengok payah nak jumpa dah orang perempuan kerja macam contoh buat terowong ke apa lah. Sebab yang tu tak dibenarkan under EA. Okay, next issue number 3, female and maternity protection. Okay, yang ni yang selalunya glamour. Isu ni yang selalunya agak famous, yang menjadi isu besar selalunya di tempat kerja. Dan ada employer yang buat sesuatu yang sampai satu tahap discriminate female employee yang dalam kategori tengah maternity ni. Okay, so first kali kita tengok untuk maternity protection ni ataupun protection waktu bersalin, waktu tengah pregnant dan bersalin. So kita ada dua benda. The first one is maternity leave and the second one is maternity allowance. So you akan tengok sebab kedua-dua ni leave ke allowance ni dia ada syarat-syarat dia tersendiri. Dan kena tahulah, jangan tersilap, takut saat lagi orang ambil allowance jadi maternity leave punya syarat, maternity leave punya syarat jadi allowance punya syarat. So tak boleh lah macam tu. Okay, first maternity leave. Female employees are entitled to 60 days leave per calendar month for every confinement. Ini kena highlight. 60 hari dan setiap kali bersalin. So kena tahu. So dia maksudnya kat sini dia tak ambil kira berapa jumlah anak sekalipun, walaupun mungkin first anak dapatlah 60 hari cuti. Ataupun mungkin anak yang ke-12 dah sedozin dah. Still female employee ni akan dapat 60 days juga leave dia. So kita tak tengok berapa kali dah dia bersalin. So setiap kali dia bersalin, automatic dia akan dapat 60 days. Okay. She may take the leave prior to actual confinement for up to maximum 30 days before due date. Okay, statement ni bermaksud untuk 60 hari ni tadi, female employee ni dia boleh ambil 30 hari semaksimumnya lah. Paling maksimum sebelum bersalin, before the due date. So kalau lah katakan doktor mengandaikan okay, dia akan bersalin hujung bulan 5 ni. So dia rasa macam memang dah tak mampu dah nak buat kerja, doktor pun kata memang dia dah tak larat dah ni. So dia boleh ambil cuti bersalin tu sebelum bersalin. So maksudnya cuti awal. Tapi syarat dia setakat 30 hari sahaja sebelum cuti bersalin tu. Cuti selepas bersalin yang sebenar. Okay. And the latest to start maternity leave is on the day she give birth. So paling lambat, paling last kali kita boleh ambil cuti bersalin ni, of course lah pada hari female employee tu akan melahirkan anak dia. So kalau kata hujung bulan ni, so 31st May, 30th May tu, itulah tarikh dia akan start cuti bersalin. So 60 hari tu akan bermula daripada 30th May sampailah ke 3 bulan akan datang. Itu caranya. Okay, so ada soalan dekat bawah ni. What is the consequences if employee take the 30 days maternity leave before due date? So jawapan dia, so saya beritahu siap-siap lah. So jawapan dia adalah employee ni tadi, female employee ni hanya akan dapat 30 hari sahaja cuti bersalin selepas bersalin. So kita tak tambah sampai menjadi 60 lagi Ya kena faham. So kalau dia dah ambil 30 sebelum, so dia ada balance lagi 30 sahaja selepas. Kalau dia dah ambil 10 hari sebelum, so dia ada lagi balance 50 hari selepas cuti bersalin, selepas bersalin. Itu consequences dia.
Okay, number 2 question. Does employer has the right to order female employee to take the maternity leave before the due dates? Okay, yang ni syarat untuk female employee ni tadi ambil maternity leave sebelum bersalin yang 30 hari ni. Okay, syarat dia adalah dia kenalah certified unfit to work by doktor. Dia kena dapatkan pengesahan daripada doktor mengatakan dia memang dah tak mampu buat kerja disebabkan pregnant. So, employer tak boleh paksa ataupun tak boleh suruh female employee ambil maternity leave sebelum cuti bersalin. Okay, awak kena faham yang tu. Kalau majikan buat juga, itu dikira discrimination. So, female employee boleh ambil tindakan bawa buat report dekat labour court. Itu case maternity leave. Okay, next, kita tengok untuk maternity allowance. Okay, first kali ni, conditions. So, untuk maternity allowance, condition dia berbeza. Dia tak sama dengan maternity leave. Okay, dia ada 2 conditions. Dan, dua condition ni mesti dipenuhi. Barulah female employee tu layak dapat maternity allowance. Okay, first condition. Must not have 5 or more than 5 surviving children at the time of her confinement. Okay, apa maksudnya? Employee ni tadi, dia mestilah ada anak tak lebih daripada 5 orang. Kalau maksudnya kat sini, anak tu mungkin anak yang pertama, mungkin anak yang kedua, mungkin anak yang ketiga, mungkin anak yang keempat dan mungkin anak yang kelima. So, setakat 5, yes, female employee akan dapat maternity allowance. Dan satu lagi syarat, dia kata 5 surviving children. Okay, yang 5 ni tadi ni, kesemua anak tu syaratnya hidup. Maksud hidup tu macam mana? Okay, saya bagi contoh. Katakanlah female employee ni tadi dah ada 2 orang anak dan dia akan melahirkan anak nombor 3. So, pada dasarnya kita kata anak ketiga yang akan keluar tu nanti, yes, dia entitled untuk dapat maternity allowance. Dan anak dia yang 2 orang yang sebelum ni masih lagi hidup. Okay, katakanlah female employee ni pregnant lagi, dia akan melahirkan anak yang keempat. So, disebabkan masih lagi less than 5 dan ketiga anak dia yang sebelum ni masih lagi hidup, okay, so female employee ni dapat maternity allowance. Okay. Ditakdirkan Allah, dia berpregnant lagi sekali nak melahirkan anak yang kelima. Okay, anak yang kelima mesti dapat sebab okay, dia baru sahaja cukup kriteria 5 orang anak dan kesemua anak dia yang keempat-empat yang sebelum ni tadi tu still survive, still hidup. Okay, masuk bulan seterusnya tiba-tiba pregnant lagi. Memang rezeki lah ni. Okay, katakanlah dia pregnant anak ke-6. Dan anak yang ke-5 sebelum anak ke-6 ni semuanya masih lagi hidup. Okay, so female employee ni automatically tidak layak dapat maternity allowance. Okay, so apa maksudnya surviving tu? Okay, saya bagi contoh. Bila anak ke-6 ni tadi nak keluar, ditakdirkan Allah, mungkin anak first dia meninggal. Kemalangan jalan raya dah besar kan? Okay, so bila kita calculate balik, so anak dia yang hidup ada 4 orang. So anak ke-6 yang nak keluar ni, kita boleh kira sebagai anak ke-5 kepada female employee tu. So bila anak ke-5 female employee tu layak dapat maternity allowance. Saya harap you all faham. Kalau tak faham boleh tanyalah nanti. Okay, itu first condition. Second condition, must have worked at least 90 days for the employer during her pregnancy.
Okay, so satu lagi syarat, female employee ni mestilah sekurang-kurangnya dah bekerja 90 hari dengan majikan yang sama. So kalau kata dia kerja dengan company A dan dia dah nak dia pregnant dan bersalin pun mestilah dah cukup 90 hari dengan company A. So, yang tu kita kena tengok. Kalau lah kata dia kerja company A, contohlah dia kerja company A, kita kata dia pregnant. Tiba-tiba dah dekat-dekat dia nak bersalin, tinggal 10 hari je lagi katakanlah dia nak bersalin tu, tiba-tiba dia tukar company. Dia pergi ke company B. Dan waktu tu kita kata dia tak layaklah untuk claim maternity protection daripada company B sebab dia tak kerja cukup 90 hari. Sebab dia baru je kerja 10 hari lagi. Baru je sangat-sangat. 10 hari lagi nak salin tu baru dia tukar company. So automatic dia tak layak untuk dapat maternity allowance. Okay, itu conditions. Next tu, maternity allowance also should be paid even if the employee should die from any cause during the maternity leave. Okay, maternity allowance ni juga kita kena bayar walaupun female employee ni tadi meninggal. So tak kisahlah sebab apa dia meninggal, ada disebabkan pregnancy ataupun mungkin sebab-sebab lain dia sakit ke apa ke. So still employer kena bayar juga kalau memang dia layak berdasarkan condition yang atas tadi yang kita bincang. So kalau dia layak memang kena bayar macam mana pun. Okay, satu lagi, or if the employee resigns from her job during the last 4 months of her pregnancy. Okay, so satu lagi conditionnya, kalau lah employee tu berhenti kerja daripada company tu dalam tempoh masa 4 bulan dia bersalin. So macam contoh yang saya bagi tadi ni, kalau kata employee tu dah kerja dengan company A, tiba-tiba dia tukar ke company B, tinggal 10 hari je lagi dia nak salin, so dia tak boleh claim maternity allowance dengan company B. Tapi sebaliknya, based on this condition ni, if the employee ni, so dia boleh claim maternity allowance dengan company A. Itu maksud saya. Okay, dan satu lagi, employer who terminates female employee during maternity leave commits an offence. So yang ni kena ingat satu benda yang majikan memang tak boleh buat waktu female employee tengah pregnant sampailah ke habis cuti bersalin dia, majikan tak boleh terminate employee. Kalau buat juga, so female employee boleh claim unfair dismissal. Sebab under section 37 dah strict menyatakan dekat sini. This one ni tak boleh dibuat. So employer tak boleh terminate female employee waktu maternity leave. Okay, saya harap you all faham lah. Okay, seterusnya habislah untuk chapter 3 bahagian Employment Act. Okay, ada sikit lagi dalam buku tu tapi yang tu you boleh baca sendiri lah. Okay, this one pun saya tak nak cerita banyak-banyak sangat lah. Sebab tak ada sebab apa pun, saja tak nak cerita. Sorry. Okay, next akta yang kita ada dalam employment law ni. Okay, kita ada Employment Part-Time Employees Regulations 2010. Akta ni adalah akta untuk part-time employees. Okay, so first thing kita tengok sedikit introduction. Okay, bila akta ni diperkenalkan? Dia diperkenalkan on 1st October 2010. And these regulations are intended for the purpose of setting a minimum standard required of an employer when engaging part-time employees. Okay, so basically tujuan akta ni diwujudkan adalah untuk provide minimum juga. Sama lah, minimum benefit or minimum standard bila mana employer ni nak ambil part-time employee bekerja di company dia.
It also covers existing part-time employees who have commenced work before the coming into operation of this regulation. So akta ni juga terpakai kepada semua employee yang bekerja secara part-time sebelum tarikh 1 Oktober 2010. Ya Allah, sorry. Okay, so sebelum 1 Oktober sekalipun kalau kita dah start kerja sebagai part-time employee, so still sama juga. Employee kena ikut apa yang ada dalam regulation ni. Okay, next tu dia ada definition normal hours of work. So sebab part-time employee ni dia berbeza disebabkan oleh working hours. Dia berbeza disebabkan oleh working hours kalau nak dibandingkan dengan normal employee ataupun regular employee. Okay, normal hours of work referred to in these regulations means the hours of work as agreed in the contract of service between the employer and part-time employee. So normal hours of work maksudnya kat sini apa sahaja working hours yang dipersetujui antara majikan dan pekerja part-time tu sendiri. So dalam kes ni, regulation ni, dia ada bagi definition siapa part-time employees tu. Tapi terpulang kepada majikan untuk tentukan how many hours dia nak employ part-time employees ni. So itu yang membezakan part-time employee dengan regular employee. Okay, next dalam akta ni juga ataupun dalam regulations ni dia ada mention tentang employees not in the regulation. So siapa yang tak tertakluk di bawah akta ni? Okay, those who do not fall within the definition of employee in the first schedule of the Employment Act. Maksudnya, kalaulah hari tu kita belajar dalam Employment Act, scope of the law, kita ada beberapa kategori of employee yang termasuk di bawah Undang-Undang Employment Act. So employee tu juga secara tak langsung dia di bawah akta ni. Tapi yang tak ada kena mengena dengan Employment Act, samalah macam contohnya government servant, employee yang gajinya lebih daripada RM2,000, dia bukan manual worker. So semua tu juga dikira sebagai bukan employee mengikut skop akta part-time ni. So dia kiranya dia sama macam EE. So kalau EE kata dia ni bukan employee under EE, so akta ni juga akan kata okay dia ni bukan employee under this regulation. So itu maksud dia, statement yang first. Okay, another one yang not in the regulation juga adalah casual employees ataupun freelancer. So kalau you all yang duk buat kerja-kerja freelancing ni, so yang tu bukan dikira part-time employee. And number 3, home working employee. So kalau you tak ada majikan, you hanya buat kerja sendiri kat rumah, bekerja sendiri kan. So that one tu juga bukan di bawah akta part-time employees ni. So itu orang-orang yang tak termasuk. Okay, next ni cerita pasal overtime payment for part-time employees. So dia ada 2 condition ataupun 2 cara pengiraan dia. Okay, first, for any work in excess of the part-time employee's normal hours of work, which does not exceed the normal hours of a full-time employee's work, he should be paid his hourly rate of pay. Okay, macam mana tu? Okay, tengok contoh yang kat bawah tu. If the normal hours of work of the part-time employee is 5 hours per day, whereas the normal hours of work of a full-time employee is 8 hours per day, then the part-time employee would be entitled to his normally hourly rate of pay. Itu untuk yang A ni. So maksudnya kat sini, kalaulah normal working hour untuk full-time employee, regular employee adalah 8 jam. Yang tu yang kita belajar. Okay. Part-time employee ni pula, company tu ambil, kerja dia lebih kurang sama je dengan full-time employee.
Cuma bezanya dia kerja 5 jam sahaja. So disebabkan dia punya jam dia tak lebih daripada full time employee. 5 dengan 8 for sure lah. 5 lagi sikit kan. So maksudnya kurang daripada 8 jam. So bila dia kurang 8 jam, rate overtime untuk orang-orang part time ni kita akan bayar his hourly rate of pay. So kalau kata sejam gaji dia RM10, so overtime dia pun akan didarab dengan RM10 sahaja. So dia tak akan didarab dengan 1.5 macam kita belajar sebelum ni lah untuk normal working hour, normal employee. So rate dia hanya setakat mengikut berapa gaji dia sejam. Kalau dia buat kalau dia punya normal working hour dia less than normal working hour full time employee. Okay, second condition, for any work which is in excess of the normal hours of work of a full-time employee, he should be paid 1.5 times his hourly rate of pay. Yang ni pula adalah sambungan dia. This one. Katakanlah saya bagi contoh, part-time employee ni normal working day hours dia adalah 5 jam. Normal working hour untuk full-time employee adalah 8 jam. Okay, part-time employee ni dia rajin. Dia buat overtime. Dia buat, sepatutnya dia kerja setakat 5 jam saja. Tapi dia tambah buat overtime sampailah 10 jam. So, bila overtime 10 jam, maksudnya, okay, dia dah buat kerja melebihi orang normal full time punya working hours. Sepatutnya yang ni 8 jam kan, full time kerja 8 jam. Yang si part time ni pula dia buat overtime 10 jam. So maksudnya dia dah lebih 2 jam daripada 8 hours full time employee. So bila lebih 2 jam tu, so rate of pay for each hour yang dia buat overtime, kalau kata 5 tolak dengan 10 tolak dengan 5, maksudnya 5 jam overtime yang dia buat tu, kita kena darab dengan 1.5. Itu cara dia. Saya harap you all faham lah. Okay. Next untuk public holiday. So untuk public holiday juga, part-time employee ni adalah kelayakan dia. So yang dia dapat, the first one tu on not less than 7 of the gazetted public holiday. So sepanjang dia kerja dengan company tu, so dia akan dapat sekurang-kurangnya 7 hari. Tak boleh kurang. Dia kena lebih daripada 7 dan ke atas. Tapi 4 hari mesti wajib diberi oleh majikan, iaitu National Day, Birthday of Yang di-Pertuan Agong, Birthday of Yang di-Pertuan Negeri of Federal Territory Day and the Workers' Day. So 7, maksudnya 4 ni dah wajib, so tambah lagi 3 supaya cukup 7. Ataupun on any day declared under Section 8 of the Public Holidays Act. So yang ni terpulanglah ikut apa sahaja yang diumumkan, public holiday yang diumumkan oleh minister ataupun state ruler, menteri besar ataupun ketua menteri. So syarat dia mestilah kena bagi juga sekurang-kurangnya 7 hari. Okay, yang ni pula payment kalau dia bekerja on public holiday. Memang company kata dia patut dapat 7 hari tadi kan. Tapi tiba-tiba on 7 hari tu ada hari-hari yang mungkin majikan minta dia kerja juga. So berapa dia patut dapat. Okay, so calculation dia pun sama juga. Dia based on perbandingan antara normal working hour part time dengan normal working hour full time. Okay, first kita tengok not less than twice the hourly rate of pay for any work which exceeds the normal hours of work of the part-time employee.
Okay, tengok example kat bawah tu. If a part-time employee whose normal hours of work is 5 hours is called to work in excess of the 5 hours. So katakanlah normal working hour part-time employee ni adalah 5 jam. Dan pada hari cuti public holiday, bos panggil dia, "Mai kerja Zat, buatlah kerja sampailah 5 jam cukup-cukup ataupun lebih daripada 5 jam tapi tak lebih daripada 8 jam normal working hour untuk full-time employee. So he shall be paid twice the hourly rate of pay for each hour or part thereof." So dia akan dibayar double setiap jam gaji dia. Kalau dia datang kerja on public holiday, tak lebih daripada 8 jam normal working hours. Tapi untuk second condition pula, yang B tu tengok contoh teruslah. If the normal hour of work of a full-time employee in the same position is 8 hours, and if the part-time employee is called to work in excess of 8 hours. So yang ni, kalaulah part-time employee ni tadi, dia datang kerja pada hari cuti public holiday dan dia kerja lebih daripada 8 jam. Lebih daripada orang yang full time punya working hour. So hari tu gaji dia mestilah dibayar 3 times the hourly rate of pay for each hour. So kalau kata dia kerja 10 jam hari public holiday, so dia akan dapat 10 jam darab dengan 3 darab dengan berapa rate per hour gaji dia. Itu cara calculation kalau dia bekerja on public holiday. Okey, lagi isu tentang annual leave untuk part-time employee. So yang ni, the firstnya, not less than 6 days for every 12 months of continuous service if the part-time employee is employed for a period of less than 2 years. Dia lebih kurang sama lah, dia punya length of service ni sama macam full-time employee yang kita belajar dalam EA. So untuk orang yang kurang daripada 12 tahun, kurang daripada 2 tahun, dia akan dapat 6 hari cuti. Untuk 2 hingga 5 tahun akan dapat 8 hari cuti. Dan untuk 5 tahun ke atas dia akan dapat 11 hari cuti. So biasalah, maksudnya kat sini part-time employee juga layak untuk dapat annual leave. Okay, untuk sick leave pun sama. Part-time employee juga layak dapat mengikut years of service juga. Less than 2 years dapat 10 hari. 2 to 5 years dapat 13 hari. More than 5 years dapat 15 hari. Okay, untuk rest day pula, ada condition sikit. A part-time employee who work 5 days or more with a total number of working hours of not less than 20 hours of work in a week shall be entitled to a rest day. Okay, maksudnya kat sini, kalaulah part-time employee ni kerja 5 hari seminggu dan total working hour dia dalam seminggu tu tak lebih daripada 20 jam. So tak lebih, bila macam tu dia layaklah untuk dapat sehari rest day. Sorry, tiba-tiba blur. So dia layak dapat 1 hari rest day bila dia kerja. So kalau you tengok contoh ni, saya harap you faham lah. And if the part-time employee is required to work his normal working hours on a rest day, he should be paid 2 days wages at his ordinary rate of pay. Yang ni senang. Kalaulah part-time employee ni disuruh bekerja on rest day, contohnya cukup 5 jam dia punya working hours, so dia akan dapat 2 days wages. So itu cara calculation dia. Okay, another one, if the part-time employee is required to work beyond his normal hours of work on a rest day. So tadi yang first ni, yang kat bawah ni, kalau dia kerja setakat 5 jam on hari cuti rest day dia, 5 jam tu adalah normal working hour dia. So kalau dia kerja 5 jam, so dia akan dapat 2 days wages.
Tapi next condition ni, kalau dia kerja lebih daripada 5 jam. Okay, macam mana jadinya? Okay, 1.5 times the hourly rate of pay for any work in excess of his normal hours of work, but not more than the normal hours of work of a full-time employee. Okay, katakanlah part-time employee ni tadi datang kerja, dia kerja 6 jam pada hari cuti rest day. Okay, so maksudnya dia dah buat overtime, lebih dah. So, kita akan darab dengan 1.5. Tapi sebab 6 jam, tak lebih lagi daripada 8 jam. So, tak lebih 8 jam, that's why kita darab 1.5. Okay, yang kedua ni, twice the hourly rate of pay of for any work in excess of his normal hours of work if his hours of work exceeds the normal hours of work of a full-time employee. Okay. Untuk kes yang kedua ni, part-time employee ni kerja on rest day dan dia kerja 10 jam. Senang. So, bila 10, maksudnya 10 ni lebih daripada 8 jam normal hours. So, automatically gaji dia kita akan darab dengan twice. Darab dengan 2. Itu cara calculation untuk working on rest day. Okay, I think that's all untuk part-time employees regulation. Next, kita move ke National Wages Consultative Council Act 2011. Okay, apa akta ni? Okay, dan sebelum saya masuk, ada sedikit pembetulan lah dalam akta ni. Kita boleh betulkan apa yang ada dalam buku tu. Boleh tengok dekat page 35. Yang ni saya tak go through semua sekali jugalah. So, siapa yang ada buku boleh baca lah apa yang ada dalam buku. Saya just ambil main point yang penting untuk akta ni saja. Okay. National Wages Consultative Council Act 2011, it is an act to establish a National Wages Consultative Council. So, akta ni hanyalah satu akta yang diwujudkan untuk membolehkan National Wages Consultative Council wujud. Saya harap you all faham lah statement saya ni. Akta ni dia tak ada apa pun. Akta ni dia hanya diwujudkan untuk membolehkan, to establish, untuk membolehkan National Wages Consultative Council ni, perbadanan ni wujud. Sebab kalau tak ada akta ni, perbadanan ni untuk tentukan gaji semua employee dekat Malaysia ni tak boleh wujud kalau tak ada akta ni. So, itu matlamat utama akta ni diwujudkan. Okay. Untuk National Wages Consultative Council ni pula, apa dia punya responsibility? Okay, responsibility dia to conduct studies on all matters concerning minimum wages. Itu satu. To make recommendations to the government to make minimum wages orders according to sectors, type of employment and regional areas. Kedua, and to provide for related matters. Itu 3. So, itu tugasan ataupun responsibilities National Wages Consultative Council. So, akta ni hanya wujud untuk membolehkan council tu wujud. Dan peranan council tu 3 yang kat bawah tadi tu. Itu saja yang you all boleh tahu. Okay, next. Salah satu akta yang diwujudkan di bawah National Wages Consultative Council adalah Minimum Wage Order. Dan of course, seperti yang you all sedia maklum, akta minimum wage ni dah lama dah ada dekat Malaysia, tapi selalu berubah-ubah. Terutamanya waktu pilihan raya 2018 hari tu. Disebabkan macam-macam kan. You all pun tahulah apa yang jadi pada 2018 tu. So, paling last, minimum wage order ni, yang ni adalah the latest. So, apa yang ada dalam buku tu minta tolong betulkan sebab dia dah outdated. Okay. So, apa yang ada dalam minimum wage order 2020? Okay. Pecahan gaji minimum sekarang di Malaysia adalah berdasarkan City Council or Municipal Council area. Dia ada kawasan bandar dengan kawasan luar bandar. Okay.
So saya buat slide ni memang saya dah pecahkan lah. Okey. Sekejap Okey. First ni kita tengok dulu ni title kat atas ni memang nampak sama tapi dia sebenarnya berbeza. Okey, minimum wage rates in the city council or municipal council areas. Yang ni yang first. Yang kedua ni, minimum wage rate in the other than the city council or municipal council areas. Other than. So yang other than ni adalah kawasan yang dikategorikan sebagai luar bandar. Yang ni tadi, in the city council or municipal council areas ni adalah kawasan dalam bandar. Kita kata dalam bandar lah senang. Okay, dan for your information, sekejap kita tak payah tengok table ni, kita tengok table ni dulu. Ini bezanya, city council areas dengan municipal council areas. Kalau tengok kat list ni, you all check lah. You all punya kawasan duduk di kategori mana. Municipal council ke city council. So kalau tak ada yang dalam ni, maksudnya yang tu akan pakai other than city council areas and municipal council areas. Okay. Patah balik. Kita tengok balik untuk in the city council or municipal council ataupun yang dalam bandar ni tadi ni. Minimum wage rate sekarang secara bulanannya adalah RM1,200. Secara harian, kalaulah employee tu bekerja 6 hari seminggu, so gajinya adalah RM46.15. So maksudnya employee kena bayar sama ada 46.15 ataupun lebih daripada 46.15. Itu maksudnya minimum wage. Okay, kalau kerja 5 hari kena bayar RM55.38. Kalau kerja 4 hari kena bayar RM69.23. Kalau per hour lebih kurang RM5.77. Ini untuk kategori bandar. Okay, untuk kategori luar bandar pula, rate dia adalah RM1,100. Yang ni of course lah berbeza lah. Kalau 6 hari 42.31, kalau 5 hari 50.77, kalau 4 hari 63.46. Dan secara jamnya gaji employee itu adalah RM5.29. Okay, so itu rate terkini. So harap-harap you all boleh betulkan lah buku tu. Okay, that's all untuk minimum wage. Satu lagi akta ada dalam buku adalah Holidays Act 1951, Akta Cuti Umum. Okay. This is an act to provide for public and bank holidays. So public holiday lah. Bank holiday sama je lah tu sebenarnya. Zaman dulu-dulu dia panggil bank holidays. And this act shall apply to the states of Peninsula Malaysia only. So akta ni tak terpakai di Sabah and Sarawak. Jangan tanya saya kenapa. Okay, another one kita ada Minimum Retirement Age Act 2012. Okay, so yang ni saya rasa kebanyakan orang tahulah kenapa adanya akta ni. An act passed to increase the minimum retirement age from 55 to 60 for private sector employees. The act takes effect on July 1st, 2013. So sekarang ni salah umur persaraan kita adalah 60 kalau untuk private sector. So kalau majikan nak ikut this one pun tak apa ataupun nak buat sendiri pun tak apa, tak ada masalah. Okay, yang ni you all boleh baca sendirilah, saya rasa tak perlulah kot saya nak explain. This act does not apply tu siapa yang tak termasuk di bawah Akta Minimum Retirement Age Act ni. Okay, dan last sekali akta dalam Chapter 3 ni yang you all kena tahu adalah Workers Minimum Standards of Housing and Amenities Act 1990. This is an act to prescribe minimum standards of housing and childcare centres for employees and their dependents. It requires employers to allot land for cultivation and grazing in the place of employment and to provide health facilities, hospitals, medical and social facilities. For your information, akta ni dia sebenarnya terpakai untuk majikan dalam sektor perladangan.
Sebab selalunya ladang sahaja yang memerlukan pekerja dia duduk dekat dengan kawasan tu. So bila duduk dekat kawasan tu, so automatik lah majikan kena sediakan kemudahan asas. Itu yang dimaksudkan minimum standards of housing and amenities. Yang basicnya cukup-cukup lah asalkan orang boleh hidup. So kena ada rumah, kena ada air, kena ada elektrik, kena ada tempat untuk bercucuk tanam kalau kata dia ni, ataupun tempat untuk bersosial, kena ada hospital ataupun paling kurang pun klinik, fasiliti macam dewan seberguna. So benda-benda tu semua tu benda-benda basic yang kena ada dekat kawasan di mana employer ni tadi nak employee dia tinggal. So selalunya kawasan ladang lah. That's why akta ni terpakai untuk employer di sektor peladangan. Tapi you kena tahu at least sebabnya ni ada kaitan lah kalau kata you kerja dekat company ladang, ada ke tidak employer provide minimum standards of housing ni berdasarkan akta ni. So cerita dia panjang lagi lah, kalau ikut akta ni banyak lagi lah, tapi untuk kes kita just cukup untuk you all tahu ada akta ni yang mana majikan yang duduk dalam sektor peladangan memang kena buat benda ni. So you all kena tahu. Okay, by then I think that's all. So hopefully you all understand lah apa yang saya cerita, walaupun dah cacah merbah bahasa dia, dan kalau tak faham tak ada masalah, boleh just discuss. Okay, thank you.